Inilah gambaran-gambaran awal kota Isfahan yang dimasukkan sebagai gambaran-gambaran moden yang terkini lah. Kita sendiri pun boleh melihat bagaimana kota ini kan banyaknya bangunan-bangunan dan juga kata apa itu yang menunjukkan kepada kemewahan penduduknya hasil daripada perniagaan dan perdagangan yang ada. Dan ini antara produk-produk yang ditunjukkan lah macam sejadah kan, kapet-kapet. Yang ini memang terkenal lah di daerah Isfahan ini. Tanggal 22 Hijrah ataupun Hijriah, berlakulah sekali lagi penaklukan Hamazan kali yang kedua. Kita tengok apa catatan At-Tabari. Pada saat Nuaim dan 12,000 pasukannya menduduki kota Hamazan, penduduk Dailam, Arai dan Azerbaijan sepakat untuk menyerang kaum muslimin. Kita boleh tengok bagaimana mereka lagi menyerang kaum muslimin walaupun mereka dah kalah. Itu menandakan bahawa dendam yang ada pada mereka itu terlalu kuat. Dan kita boleh baca seterusnya apa yang ditulis lagi. Dia kata ada seorang pemimpin yang bernama Muta'ad Dailami memimpin suku Dailam berangkat sampai mereka tiba di Wahruz. Setelah itu datanglah Az-Zainabi, Abu Al-Farukhan dan penduduk Arai disusul oleh Isfandias yang memimpin penduduk Azerbaijan. Para pemimpin pasukan muslimin berlindung di benteng Dubasta lalu memberi khabar pada Nuaim bin Muqarrin. Nuaim kemudian berangkat dan juga melantik Zaid bin Qais sebagai pimpinan semata dia pergi memimpin kaum muslimin untuk berhadapan dengan pasukan Persia, dan terjadilah peperangan hebat yang setara dengan perang Nahawan. Besar juga perang ni, perang yang kali kedua ni. Jumlah pasukan yang tewas sangat besar dan tak terhitung. Sebab itu berita tentang bersatunya suku telah disampaikan kepada Umar, dan Sayyidina Umar sangat-sangat terkejut. Sayyidina Umar pun mencurahkan perhatian pada perang ini dan sentiasa menunggu hasilnya, sehingga satu hari dia dikejutkan oleh utusan yang datang membawa kabar gembira. Umar berkata ataupun bertanya pada utusan itu, adakah engkau Bashir membawa kabar gembira? Utusan itu menjawab, aku bukan Bashir, aku Urwah. Utusan itu ingat tanya nama. Umar cerita lain, dia jawab lain. Ketika Umar mengulangi lagi, adakah engkau Bashir, pembawa berita gembira? Laki itu semua tersedar akan masuk khalifah. Dia kata, ya wahai khalifah Amirul Mukminin. Khalifah bertanya lagi, utusan Nuaim. Dia menjawab, ya. Khalifah bertanya lagi, bagaimana khabarnya? Utusan itu menjawab, khabar gembira wahai khalifah, kemenangan gemilang. Utusan itu lalu menceritakan semuanya. Khalifah Umar Al-Khattab kemudian memuji Allah Subhanahu Wa Taala dan meminta surat tersebut lalu dibacakan di hadapan kaum muslimin. Mereka pun memuji Allah Subhanahu Wa Taala atas kemenangan tersebut. Lepas itu datanglah Shimak bin Makramah, Simak bin Ubaid dan Simak bin Karashah sebagai delegasi penduduk Kufah dengan membawa 1/5 hantar rampasan perang dan menyerahkan kepada Khalifah Umar. Khalifah Umar lalu meminta mereka untuk menyebutkan nasab mereka. Lalu Khalifah Umar berdoa, semoga Allah memberkati kalian. Ya Allah, tinggikanlah Islam melalui mereka dan kuatkanlah Islam dengan mereka. Ini kisah yang dibuat oleh At-Tabari ni dalam jilid 2 dalam halaman 536. Kemudian dinyatakan lagi oleh At-Tabari, jalan masuk ke Dastaba adalah melalui Hamazan, dan pasukan yang penjaga saat itu berada di Hamazan sampai utusan Nuaim bin Muqarrin kembali dari Madinah membawa surat balasan Khalifah Umar yang berbunyi, amma ba'd, tunjukkanlah seseorang menggantikanmu di Hamazan. Kirim bantuan kepada Bukhair bin Abdullah dengan pasukan yang dipimpin oleh Simak bin Karashah. Lalu berangkatlah engkau sampai ke Arai, temui pasukan mereka dan meletak di sana, sebab Arai adalah tengah-tengah negeri itu dan paling bagus untuk apa saja yang engkau inginkan. Oleh itu Nuaim melantik Yazid bin Qais Al-Hamazani untuk ia pemimpin di Hamazan. Lalu ia melanjutkan perjalanan sampailah ke Arai. Maknanya kita tengok Umar ni kehebat.